Chinese style deep fried tofu. Dia crispy dekat luar tapi soft kat dalam, and then coated with some nice Chinese spice flavor, which is amazing. Semua orang cuba resipi ni sebab sangat mudah kan nak buatnya, tak susah pun. Tofu, corn flour ataupun tepung ubi kayu, just gaul-gaul-gaul, and then kita deep fry dia dalam minyak yang betul-betul panas sampai dia crispy. But meantime kita buat dia punya spice powder. Saya gunakan cumin powder, chili powder, sesame seed dan juga bawang putih. Lepas tu masukkan kicap masin, kicap pekat, lepas tu vegetarian oyster sauce, gula, macam banyak pula kan barang-barang. Tapi kalau korang follow exactly, sedaplah rasa dia. Kalau tak, mungkin kurang sikit. Okay, so sauce dia kita dah siap. Kita just letak satu belah and then deep fry tofu lah. Tofu ni dia kena betul-betul deep fry tau, sampai dia betul-betul crispy. Kalau tak sedap pula. Lepas tu yang penting kat dalam dia kena soft, kat luar dia betul-betul crispy. Caranya, api tu buka paling besar sekali, tapi make sure lah jangan sampai burn pula. Okay, once dia dah siap deep fry, kita coat dengan kita punya sauce yang tadi kita dah siap tu. Misal kata kalau nak sauce dia cair sikit, boleh je tambah sikit air, tapi saya nak sauce dia pekat-pekat. And then boleh letak sedikit daun bawang untuk add on flavor sedikit, and then basically we are done. Boleh makan as a snack or side dish for any Chinese food kalau kita buat kat rumah lah. Okay, bye.